Hai, Assalamualaikum. Hari ini anda bersama saya, Syafiq, pengacara Spark TV Channel. Pada hari ini, saya berada di Dewan Wan Azizah untuk menyaksikan majlis anugerah kecemerlangan dan mesyuarat PIBG kali ke-14 untuk tahun 2020. Nak tahu flow program dia macam mana? Jom sama-sama kita saksikan. Program ini sangat penting bagi bagi kepada ibu bapa dan juga pelajar khususnya untuk tidak lainlah untuk meningkatkan lagi semangat dari juang mereka untuk mencapai kejayaan kemenangan dalam pesan lah pertama sekali, dan juga bukan saja dari segi itulah, yang penting ialah kemenjadian murid dan juga kualiti sekolah. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih dan juga syukur kepada Allah kerana sekolah menengah Perang Muti dengan bersama sokongan dan bekat bersama sokongan bapak dan juga guru akhirnya dapat meningkatkan lagi pencapaian dalam SPM tahun ini, dan insyaAllah juga nanti dapat mencapai dalam apa ni kerja dalam pertandingan-pertandingan khususnya dalam perang dekat sebuah sekolah ini. Hari ini satu institusi lah, maksudnya institusi bapa tempat di pandangan kepada pihak sekolah bagaimana untuk menguruskan sekolah, buat pencerangan, apa yang bapa boleh bantu. Jadi saya amat berharaplah dengan mesyuarat agung ini memberi impak yang baik kepada pihak sekolah, kepada sekolah. Semua pelajar yang berjaya mendapat keputusan cemerlang, dan juga terima kasih kepada ibu bapa, guru-guru dan juga pihak PIBG kerana berjaya menjayakan program ini. Saya rasa itu sahaja daripada saya, Syafiq, pengacara Spark TV Channel. Bye!